أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين ورحمة الله للعالمين سيدنا مولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. I'd like to welcome all of you tonight in this blessed majlis, last month of Rabiul Awwal al-Mubarak, this blessed night of this month, in a good intention, in a good majlis, Ratib al-Haddad al-Mawlid al-Habib Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, in the attendance of al-Habaib, inshallah, al-Habib Sayyid Ali bin Salim bin Umar al-Haddad dari Tarib. And inshallah, the barakah of Sayyidina al-Imam Abdullah al-Haddad, that extra barakah will shower all of us tonight bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Barakah of Habib Abdul Rahman al-Haddad, inshallah. We pray that Allah bless us always to attend
all majalis zikrullah, majalis matib, majalis Mawlid al-Rasul, and not to waste our time at all, because each minute, each moment counted. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Inshallah we'll be among them بإذن الله سبحانه وتعالى. So inshallah after this we're going to request Habib Abdul Rahman will recite inshallah Rawatib ببركة الإمام الحداد. We pray that all of you will be blessed. دعاء مقبول إن شاء الله. البركة في الدين والدنيا والآخرة والوصول إلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آمين يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة بالكبير والكبور والمقصود مقبول وإلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى صحبه الراتب وأصله وفروهم ووالدنا ووالدكم وأماتنا وأماتكم وأمات المسلمين أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين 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 الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين وأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين وتابع لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا وهم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله ذلك الجميل وجعله خالدا من وجه الكريم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وآل الطيبين وأصحابه الأكرمين ثم على رسولنا المهاجر الله نبي محمد بن عيسى وعلى رسولنا كل كرم مختار عظم سيدنا محمد بن علي وعلوي ثم على الشيخ عبد الله الجلاني وأوصيهم وفروعهم وكافة سائرنا علي أبي علي أن الله يريد لنا من الجنة وينفعنا بهم وبعلومهم وأسرارهم وأنوارهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة إلى أرواح سادنا صوفية أينما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها وحلت أرواحهم أن الله يريد لنا بالجنة وينفعنا بهم بغلوم وأسرارهم وأنوارهم ويرزقنا بهم خير ورث وعافية. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى أرواح صحابة الكتب الأقشار ومن الإيمان والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد ورسوله وإبراهيم عن الله يريد لنا بالجنة وينفعنا بهم وأسرارهم وأنوارهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى كافة عباد الصالحين ووالدنا وسائر المسلمين أجمعين أن الله يغفرهم ويرحمهم ويعيد أجرهم في الجنة وأن الله ينصر ويوفق صلاتنا المسلمين وأن الله الكريم المنان يحفظ علينا دين الإسلام والإيمان ويتوفنا عليهم أجمعين واحشرنا في زمرة الصالحين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. We take this brief opportunity to read dua between our hearts and Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, ala qabul. Doing personal dua, inshallah.
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله بيته وآل بيته وصحبه وسلم. اللهم انا نسألك بحق الفاتحة المقدمة وسر المثاني والقرآن العظيم أن تحفظ لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وفرج وضيق، إنك ولي كل خير متفضل بكل خير ومعطي لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا في الدين، ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم اصلح لنا شأننا كله، اللهم زدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واغفرنا وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين. بركة سيد الاولين والاخرين، سيد الانبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بركة آله وأصحابه، بركة الأولياء والصالحين، بركة سيد الإمام الحسن تقبل دعاءنا يا كريم، وجعل قلوبنا عامرة بالإيمان والتقوى والهداية لنا ولا من يدلنا عليه. افتح اللهم علينا ولدينا فتوحك الأنبياء والرسل وجعلنا من الغافلين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ريكوست brother Sheikh Ridwan الجمعة داري مصر سعيد نشيد إن شاء الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. مالك الملك إلهي سيدي مولاي جاهي، ما لحسناكم تناهي، ما لحسناكم تناهي، فاصفحي الصفح الجميل. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. حبكم روحي وراحي، حبكم مرهم جراحي، حبكم نور الصباح، حبكم نور الصباح، حبكم لي سلسبيل. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، اللهم وجب الشكر علينا لله داع. الله يشهد والملائكة تشهد أن الذي حاز الجمال محمد
الله يشهد والملائكة تشهد أن الذي حاز الجمال محمد، وكل شيء في الربيع تغنى، ولد الحبيب ولد الحبيب، فمرحبا بمحمد طالع البدر علينا من ثنيات الوداع. الله وجب الشكر علينا طافوا به الأقطار والأمصار، والكل في حمل النبي تبارى، ليمتعوا بجماله الأنظار. ولد الحبيب فمرحبا بمحمد طالع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. ربي سألتك بالذي لولاه ما كان شيء في الوجود نراه. ربي سألتك بالذي لولاه ما كان شيء في الوجود نراه. هيهات يعرف قدره إلا هو. صلوا على باهي الجمال محمد طالع البدر علينا من ثنيات الوداع. الله جاب الشكر علينا ما دعا لله داع. ربي واجعل مجتمعنا غايته حسن الختام، واعطينا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. وكريم الأرواح منا بلقاء خير الأنام، وبلغ المختار من صلاة وسلام. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
also with Allah's barakah subhanahu wa ta'ala, the barakah of Mawlid al-Habib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, also al-Habib Ubaydillah al-Abbas, mashallah. We just met in Mecca just a few days back at Mawlid at Bayt al-Jamal al-Layl with Sayyid Ahmad bin Muhammad Alawi al-Maliki. That was the night of Rabi' al-Awwal, first night. So, inshallah, they have a very big majlis. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. So, Allah's barakah, he traveled all the way again to KL for majalis and ahlan wa sahlan wa marhaban wa hayyakum Allah, inshallah. So, we'll have two speakers tonight, Bismillah subhanahu wa ta'ala. We'll Habib Sayyid Ali Al-Haddad, inshallah, ask him to request for a talk. Bismillah al-Habib, أعطونا إن شاء الله جماعة يعني كلهم منتظرين أن يسمعوكم حبايب بإذن الله سبحانه وتعالى. ما شاء الله الحبيب علي بإذن الله سبحانه وتعالى. and our brother, dear brother الحبيب علي زين العابدين حامد إن شاء الله. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله ذي العزة والجلال ونسأله تعالى أن يوفقنا لعظيم الخصال، ونصلي ونسلم على سيدنا ونبينا محمد زاكي الأفعال والأقوال. يا رب صل عليه وعلى آله خير كل آل، وعلى أصحابه ذوي الكمال، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا ذا العزة والجلال. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Agung dan yang Maha memberi at-taufiq. Salawat dan salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang agung, berserta dengan para sahabatnya dan juga ahli keluarganya yang mempunyai sifat yang kesempurnaan. Semoga kita semua digolongkan bersama dengan mereka. ثم أما بعد، فيا معشر الحاضرين، اجتمعنا والاجتماع لا يفوقه شيء من التقرب إلى الله تعالى في جميع صنوف العبادات والقربات. فالاجتماع هو الذي يغيظ الشيطان والذي يفرح سيدنا محمد صاحب الخلق الجميل والرؤوف الرحيم. Tidak ada maksud daripada perhimpunan seperti ini adalah melainkan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kepelbagaian ibadah yang dilakukan pada perhimpunan seumpama ini. Perhimpunan seperti ini adalah akan menyebabkan syaitan marah kepada kita dan menyebabkan gembiranya Nabi Muhammad SAW. بتوفيق الله تعالى وفضله وإحسانه وامتنانه اجتمعنا في هذه الساعة بين العشاءين، ومن عمر بين العشاءين في موضع يذكر الله تعالى فيه بنى الله له قصرا عنده في الجنة. Kita berhimpun di tempat ini adalah karena taufik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Khususnya kita berhimpun di antara Maghrib dengan Isya, memakmurkan waktu ini dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebutkan dalam sebuah riwayat, barang siapa yang memakmurkan di antara dua waktu itu, antara Maghrib dengan Isya, Allah akan membina untuknya istana di syurga. ولو أنه كشف لنا شيء من عالم الغيب معشر إخواني الحاضرين لأقلقنا كثيرا أن في كل وحد وفي كل مرتفع وعال وجبل توجد ما لا يحسب ولا يعرف قدره إلا الله من الشياطين، كلهم يعدون العدة ويشحذون الهمم لتخطف بني آدم لا سيما من المؤمنين. Bila mana dibuka kepada kita hijab yang kita dapat melihat segala sesuatu yang ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hijab tersebut, maka kita akan melihat bagaimana anugerah yang disediakan oleh Allah yang begitu tinggi, yang melebihi ketinggian daripada gunung yang ada. Dan bila mana itu semua nampak kepada kita disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala,
pada masa yang sama juga kita akan melihat bagaimana syaitan juga berusaha dengan segala helah dan tipu daya untuk menarik kita daripada meraih apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya kita orang-orang yang beriman yang ingin meraih anugerah tersebut. وتخيلوا معي لو أن أحدنا قدر له أن يمر بأرض مسبعة يعني فيها من الوحوش والضارية الخطرة ما لا يعلمه إلا الله تعالى، هل ستراه سيمر وهو يعلم أنه سيدخل هذه المسبعة أو هذا المكان المخطر ومع ذلك سوف لن يعد عدة السلاح؟ لا، ولكنه سيتحصن وسيعد نفسه لمواجهة هذا الخطر القادم. فلأي شيء يهمل الإنسان نفسه أمام الشياطين التي ما خلقت إلا لتفتن الناس ولتصدهم عن سبيل الله. Coba bersama-sama kita bayangkan kalau kita semua berjalan di sebuah jalan yang jalan itu atau lorong itu dipenuhi dengan pelbagai jenis hayawan yang buas atau hayawan yang boleh memudaratkan kepada kita. Apakah bayangan kita bila mana kita akan lalu di jalan itu? Adakah kita jalan begitu sambil tidak mempersiapkan satu persiapan? Ataukah kita akan berjalan di tempat itu dengan pelbagai jenis senjata untuk kita dapat menjaga diri daripada segala hayawan yang boleh mengganggu kepada kita? Tentunya kita bila mana berjalan di tempat itu, kita pasti akan menyediakan segala jenis senjata untuk kita berjaga-jaga. Demikian juga bayangkan bagaimana kita itu leka ataupun lalai dihadapkan bila mana kita berhadapan dengan syaitan yang segala benda atau yang mana syaitan menyediakan segala tipu daya untuk mengelirukan manusia dan mendatangkan fitnah. Tentunya manusia mesti bersiap sedia menghadapi tipu daya syaitan. أخذ الشيطان تأشيرة أنه سيأتينا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، وعندئذ ما بالنا لا نتحصن من فتنة الشيطان هذا الذي توعدنا. Syaitan sudah mengambil visa untuk mengganggu seseorang daripada depan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri, daripada atas, dari segala penjuru sudah mendapatkan visa untuk mengganggu kepada manusia. Apakah gerangan yang menyebabkan kita itu leka dan lalai daripada menyediakan persiapan benteng yang kuat untuk tidak memberikan laluan syaitan mengganggu kepada kita? محمد سيد الكائنات عليه أفضل الصلاة والتسليم لما أن نظر بعين الله تعالى بعين النبوة أن الشياطين هكذا تترصد المؤمنين، عندئذ أمرنا بالتحصن صباح مساء. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang dibukakan oleh Allah untuk memandang dan melihat dengan mata kenabian, melihat bagaimana syaitan dan tipu dayanya serta helahnya untuk mengganggu manusia. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita bacaan-bacaan sebagai benteng untuk menghalang gangguan daripada syaitan. Bacaan itu di waktu pagi dan juga di waktu petang. وإذا كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم سحر ورمي السحر الذي صيغ على رسول الله في بئر ذكوان، وكان رسول الله كما ورد في صحيح البخاري يخيل إليه أنه يفعل الشيء ولا يفعله، وعندئذ شكا إلى الله تعالى فجاءه جبريل ودله على محل ذلك السحر فأمر به فأخرج، فقال لعائشة إني رأيت ماء تلك البير وهو كنقاعة الحناء أصفر تغيرا من شدة وقع ذلك السحر الذي صيغ على رسول الله. Bila mana Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam terkesan dengan perbuatan seseorang yang menyihir kepada beliau, dan ikatan sihir itu dicampakkan di sebuah perigi yang dinamakan perigi Dhakwan, sebagaimana perkara ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, yang mana kesan daripada sihir itu berkesan kepada baginda Rasulullah dengan dikhayalkan
seakan-akan beliau melakukan setengah perbuatan, akan tetapi beliau tidak melakukan perbuatan itu, maka baginda Rasulullah mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah menghantarkan Jibril untuk menunjukkan di manakah ikatan sihir itu diletakkan. Maka diambillah ikatan itu daripada perigi Zakwan, dan dikeluarkan. Kata baginda Rasulullah, aku dapati daripada air yang ada di dalam perigi itu adalah sangat kuning daripada kesan ikatan sihir yang dilakukan oleh seseorang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولعظيم اعتناء رسول الله بالتحصن حتى عند مرض موته في الليالي الأخيرة المقررة له في الدنيا كان يأمر السيدة عائشة بأن تحصنه بالمعوذتين. قالت السيدة عائشة والحديث في البخاري: كنت أقرأ المعوذات على رسول الله في يديه فينفث فيهما رسول الله وأمسح بهما جسده لبركتهما. أما القراءة فكانت من قبل عائشة لأن رسول الله لا يقوى على ذلك لضعف مرضه وحماه. Daripada sangat perhatiannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berjaga-jaga untuk dirinya dengan bacaan-bacaan, sehingga pada ketika beliau dalam keadaan sakit, yang mana dengan sakitnya itu beliau pada akhirnya meninggal dunia, didapati ketika beliau dalam keadaan sakit itu Siti Aisyah membacakan untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surat Al-Mu'awwidhatain, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, sebagaimana perkara itu diriwayatkan juga oleh Imam Bukhari. Kata Siti Aisyah, saya baca bacaan surat itu, lalu saya angkat kedua tangan baginda Rasulullah, dan baginda Rasulullah menghembuskan kepada tangannya itu dengan mengeluarkan ludah sedikit di tangannya, lalu saya usapkan tubuh badan baginda Rasulullah dengan tangannya sendiri untuk mengambil barakah keberkatan tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membaca Siti Aisyah. Akan tetapi tangan yang mengusap tubuh badan baginda Rasulullah adalah tangan baginda sendiri. فالعجب كل العجب لرجل أو امرأة يخشى من أن يصاب بشيء من الضرر ثم أنه مستغرق فقط في لهوه ومستغرقا في طلب هذه الفانية ولا يحصن نفسه، ثم بعدئذ يأتي ليشتكي إلى القريب والبعيد وإلى الطبيب ويصرف كثيرا من أمواله، وربما كان سبب نفسه بنفسه لأنه لم يتحصن بتحصنات رسول الله وهو الشخص المعصوم كان قد تحصن بها من قبل. Adalah sangat menghairankan dan perkara yang amat pelik bila mana didapati seseorang, baik itu lelaki atau perempuan, yang takutkan akan sesuatu musibah menimpa kepada dirinya, lalu kemudian dia tidak berhati-hati untuk tidak terkena kepada musibah tersebut, bahkan leka dan lalai kepada perkara-perkara yang sirna ataupun yang fana. Kemudian bila mana musibah itu menimpa kepada dirinya, maka dia mengadu, lalu mengeluh, datang pergi ke dokter ataupun pergi tempat lain, menghabiskan uangnya, yang mungkin saja sebab sebenar daripada musibah yang menimpa kepada dirinya itu adalah dirinya sendiri yang tidak berjaga-jaga dengan bacaan-bacaan, yang mana baginda Rasulullah yang maksum itu berjaga-jaga dengan bacaan untuk dirinya sendiri, sementara orang itu adalah kurang memberikan perhatian untuk menjaga ke atas dirinya. من فروع رسول الله من أهل الاعتناء والشفقة والرحمة والرأفة بأمة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من نظر إلى أحوال الناس فوجد أنهم يحتاجون إلى تحصنات صباحية ومسائية، فأعد لهم أذكارا سميت بالراتب ونسبت إلى ذلك الشخص العظيم الميمون، وليس له إلا جمعها من الكتاب والسنة، أما من عنده فليس شيء، لكنه كل ما في الراتب الشهير من الكتاب والسنة. Daripada keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mewarisi daripada sifat rahmatnya, yang bila mana melihat kepada manusia memandang dengan penuh rahmat dan kasih sayang,
seseorang itu menyediakan bacaan-bacaan zikir-zikir yang dinamakan dengan ratib, yang mana apa yang dikumpulkan itu adalah tidak lain dan tidak bukan adalah bacaan yang dihimpun daripada Al-Quran dan juga daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. Seseorang itu adalah seorang yang agung dan cukup mulia. فسبب تأليف أو جامع سيدي الحبيب عبد الله الإمام عبد الله بن علي بن محمد الحداد للراتب الشهير هو أن منطقة قرية من مناطق حضرموت تسمى بموشح. هذه المنطقة كان يخطف أولادهم من وسط المهود. Sebab dihimpunkan atau dikumpulkan bacaan ratib itu oleh Imam Abdullah bin Ali al-Haddad disebabkan oleh kerana sebuah negeri ataupun sebuah perkampungan yang dinamakan Moshah, berlaku di situ ramai daripada anak-anak penduduk di sana dicuri oleh makhluk halus, sehingga dituliskan ratib tersebut untuk menjaga keselamatan mereka. أتدرون من قبل من يكون الخطف؟ من قبل الشياطين الجن. Tahukah anda daripada siapakah datangnya penculikan itu kepada budak-budak? Tentunya adalah daripada syaitan dan juga daripada jin. لجأوا في ذلك الزمان إلى سيد الإمام الحداد لأنه كان سقف زمانه في ذلك الحين. Mereka datang merujuk kepada Imam Abdullah bin Ali al-Haddad kerana beliau adalah merupakan rujukan kepada umat di zamannya. فصاغ لهم هذا الراتب الشهير وكان الانتهاء في ليلة 27 من شهر رمضان منه. Maka ditulislah ratib yang masyhur itu, yang mana susunan ratib itu telah selesai ditulis oleh beliau tepat pada malam 27 Ramadan. فلما قرأوه أهل تلك القرية لم يخطف أحد من أبنائهم ذكرا كان أو أنثى. Setelah dibaca kumpulan ratib yang ditulis oleh beliau itu di negeri tersebut, maka negeri itu atau kampung itu adalah selamat daripada penculikan syaitan terhadap anak-anak penduduk kampung itu. نصحتي في هذا المقام العالي هو أن كل رجل منا وامرأة لا يقتصر على قراءة الراتب الشهير والتحصنات النبوية العظيمة في ليلة من ليالي الأسبوع دون بقية الليالي، بل عليه أن يتحصن في جميع الليالي لأن الشياطين موجودين على مر الزمان. Nasihat saya di majlis yang cukup agung ini kepada semua yang hadir, baik laki-laki atau perempuan, untuk membiasakan bacaan ratib ini dan bacaan-bacaan yang lain, bukan hanya untuk dibaca satu malam di dalam satu minggu sahaja, akan tetapi dibaca setiap malam disebabkan oleh kerana syaitan itu juga ada sentiasa setiap malam. إلى وقت قريب في حضرموت لا يوجد بيت لا يتحصن فيه بالراتب الشهير إلى وقت قريب. Sampai dalam masa dekat ini di setiap tempat di Hadramaut sentiasa dibacakan ratib yang ditulis oleh Imam Al-Haddad. ولا يكفي أن يتحصن المرء من رجلا كان أو امرأة في المساء وحسب، بل عليه أن يفتح يومه أيضا بتحصنات لا يدري ما الذي هو صائر له في ذلك اليوم. Tidaklah cukup untuk membaca bacaan ratib ini di masjid sahaja, akan tetapi setiap hari di mana-mana untuk bersiap sedia atau berjaga-jaga dengan bacaan ratib itu daripada perkara-perkara yang memudaratkan. لا تنفع الإنسان معشر أحبابي لا قوته ولا حوله ولا مشيئته ولا مكانته الاجتماعية ولا أمواله، ولكن ينفعه كل النفع اللياذ بالله لأنه صاحب القدرة ومفتاح اللياذ بالله محمد سيد الكائنات. Tidaklah dapat mendatangkan manfaat kepada seseorang, kekuatannya, kedudukannya, hartanya, dan apapun juga, melainkan yang dapat mendatangkan manfaat bila mana seseorang itu berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pintu untuk kita dapat berlindung kepada Allah adalah Nabi Muhammad SAW. شاب إندونيسي سافر ليتعلم في إنجلترا، ولما عاد من تلك البلاد التي أراد أن يتعلم فيها كان في الطائرة بجواره تبعد شابة نصرانية،
فأراد أن يدعوها إلى الله تعالى فعندئذ عزف أو عدل إلى إقامة شيء من أواصر القربة والمحبة معها لكنه بعد ذلك نصحها. Seorang pemuda daripada Indonesia yang dia belajar di England, ketika kembali daripada tempat pembelajarannya itu menaiki kapal terbang, dia duduk di sebelah seorang perempuan Kristen. Maka dia berusaha untuk mengajak wanita atau perempuan itu berdakwah kepadanya untuk memeluk kepada agama Islam. Akan tetapi sebelumnya dia telah mengambil sebab daripada amalan-amalan yang dapat mendekatkan dia, yakni pemuda itu, kepada Allah Subhanahu wa taala. استطاع في نهاية المطاف أن يصل وإياها أن محمد يغيث وينفع كل من توسل به فقال يا محمد. Maka ringkas ceritanya adalah pada penghujung daripada perjalanan itu, seorang pemuda itu berjaya untuk mempengaruhi kepada perempuan itu dengan memohon pertolongan kepada Allah melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan menyuruh, wahai Muhammad. عندئذ انتهت الرحلة وتفرقا، لكن المرأة تلكم عادت في رحلة أخرى إلى بلدها، وبينما هي في الجو في طائرة ضخمة على غابة من غابات أوروبا، عندئذ انكسرت الطائرة فسقطت على الأرض ومات من فيها كلهم حتى كابتن الطائرة، ولم تسلم إلا تلكم المرأة النصرانية. Ketika sudah berpisah dari pemuda itu, si perempuan tersebut menyambung perjalanannya menaiki kapal terbang yang lain. Lalu di dalam perjalanannya kapal terbang yang dinaiki oleh perempuan itu di atas hutan belantara yang amat luas, berlaku eksiden, pecah kapal terbang itu dan jatuh kapal terbang tersebut sehingga seluruh penumpang kapal terbang itu meninggal dunia. Tidak ada yang selamat kecuali perempuan yang tadi. أتدرون لأي شيء سلمت تلكم وهي نصرانية لا زالت على عقيدتها؟ أتدرون لأي شيء نجت تلكم المرأة الشابة؟ لأنها تذكرت حال كونها في المحنة قول تلك ذلك الشاب الإندونيسي أن محمد يغيث من توسل به فقال يا محمد. عندئذ وهي تهوي في الجو قالت يا محمد، عندئذ سقطت فوقعت على شجرة وما نجت إلا هي بسبب توسلها بمحمد. Tahukah kamu semua kenapa perempuan itu selamat daripada dalam ketika pesawat itu jatuh, walaupun ia waktu itu masih tidak memeluk kepada agama Islam? Sebabnya adalah perempuan itu teringat kepada kata-kata pemuda tadi yang ia berkenalan, yang mana pemuda itu bercerita di dalam ceritanya itu memberitahukan kalau bertawassul dengan Nabi Muhammad itu akan mendatangkan pertolongan. Maka ketika dalam keadaan pesawat itu akan hancur dan akan jatuh, perempuan itu berteriak dan ingat kata-kata pemuda tersebut, wahai Muhammad. Maka pesawat itu ketika jatuh, perempuan itu jatuh tersangkut di sebuah pokok dan dia seorang sahaja yang selamat. وفي كل مجمع أو خلوة يذكر فيها الله سبحانه جل في علاه ويصلى فيها على حبيب الله محمد تحضر روح الشفيع محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Dan setiap perhimpunan yang disebut di sana nama Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada baginda Rasulullah, maka akan hadir di situ ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أي مجد معشر الأحباب في مجلسنا هذا، ونحن نقعد هذا المقعد وروح محمد تراعينا وتطل علينا من أوج العلو، لكنه قريب منا إذا نحن اقتربنا إليه بفعل سنته وباتباعه في كل وقت ونفس. Alangkah agungnya sebuah perhimpunan bila mana dihadiri oleh ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kehadirannya adalah akan menambah keberkatan kepada majlis, yaitu dekatnya kita dengan beliau melalui sunnah dan juga kita mengikut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ينفع، رسول الله يغيث، رسول الله ينظر، رسول الله يراعي. قال عليه أفضل الصلاة والسلام: حياتي خير لكم ومماتي خير لكم، إني يعني في حياتي تذنبون وأستغفر لكم. قال: وفي حال وجودي في قبري في برزخي تعرض علي أعمالكم صباح مساء، فما وجدت من خير حمدت الله، وما وجدت خلاف ذلك استغفرت لكم. فيا رب صل على هذا النبي الرؤوف الرحيم. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam boleh mendatangkan manfaat, boleh memberikan pertolongan, boleh melihat dan mengawasi. Sabda baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hidup saya adalah baik untuk kamu, dan setelah wafat saya pun juga membawa kebaikan kepada kamu. Dihantarkan kepada aku semua amal perbuatan kamu. Bila mana aku dapati yang baik, aku bersyukur. Bila mana aku dapati yang tidak baik, aku beristighfar untuk kamu. لا بد أن تملأ زوايا قلوبنا محبة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، لأنها شعار تمام الإيمان. Hendaklah hati kita dipenuhi dengan kecintaan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kecintaan kepada baginda itu adalah merupakan syiar akan keimanan kita. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: يا رسول الله، لأنت الآن أحب إلي من مالي وولدي إلا من نفسي التي بين جنبي. فقال له رسول الله: لما يا عمر. فمكث عمر لحظة ثم قال: لأنت يا رسول الله الآن أحب إلي من مالي ونفسي ومن مالي وولدي ومن نفسي التي بين جنبي. عندئذ قال له: الآن يا عمر. Sayyidina Umar berkata kepada baginda Rasulullah: wahai Rasulullah, sungguh engkau lebih aku cintai berbandingkan kepada anakku dan juga hartaku, kecuali diriku sendiri. Kata baginda Rasulullah, belum sempurna imanmu wahai Umar. Maka Sayyidina Umar berdiam sesaat, lalu kemudian mengatakan kepada baginda Rasulullah: wahai Rasulullah, sekarang ini engkau lebih aku cintai berbandingkan kepada anakku, hartaku, dan juga termasuk diriku sendiri. Baginda menjawab, sekarang baru sempurna imanmu wahai Umar. رأينا الأكابر ولحظاتهم كلها وأنفاسهم كلها في تملق وتودد إلى حضرة رسول الله وطلب لمزيد القرب والدنو من ذلك القلب الرؤوف الرحيم. Kita melihat ramai orang-orang alim, orang-orang yang besar kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala akan terkeluar daripada nafas mereka, kata-kata mereka, perasaan mereka, rasa kerinduan yang dalam dan tinggi kepada baginda Rasulullah dan harapan untuk dekat dengan baginda. قال سيدي علي بن محمد الحبشي عليه رحمة الله: خذها فضيلة. يخاطب الجناب الأعظم رسول الله: خذها فضيلة وسوس لي مساحتك بيت، جارك ومن جاورك يحيى ولو كان ميت. خذها يعني خذها يعني اجعل فيه فضيلة المسكين، يعني اجعل فيه حسن، أن تسوس لي مساحتك يعني في محبة البيت، يعني تجعل لي مكان في قلبك، جارك ومن جاورك يحيى ولو كان ميت، لأكون جارك على طول معك. طيب، tadi syair jadi perlu tafsir sedikit. Al-Habib Ali Al-Habsyi pernah mengatakan, menyampaikan syairnya, dan syair itu disampaikan kepada baginda Rasulullah, yang ditujukan kepada baginda Rasulullah. Makna daripada syair yang dicatatkan oleh Habib Ali mengatakan, yakni terimalah saya ini wahai Rasulullah untuk diletakkan di hatimu atau di sisimu, walaupun sikit saja, letakkan sikit di hatimu rumah untuk saya berada di situ. Sesungguhnya orang yang berjiran dengan engkau itu wahai Rasulullah, dia akan hidup walaupun dia itu mati. خلق كثير إخواني، العجب كل العجب في شؤونهم أنهم ولدوا أولياء بسبب تعلق قلوب آبائهم وأمهاتهم بالجناب النبوي الأعظم. Ramai daripada orang-orang yang dilahirkan
ketika dilahirkan pun itu sudah menjadi orang-orang yang aulia, yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, disebabkan oleh karena ibu bapanya dipenuhi hati dan jiwanya kecintaan pada baginda Rasulullah. تخيلوا معي معشر أحبابي سيدي عبد القادر الجيلاني وهو صبي صغير إذا جاء إلى المعلامة والكتاب يريد أن يقرأ ألف باء يعني ألفبت العربية، عندئذ يسمع نداء الحاضرون كلهم في الحلقة يقول النداء لسائر الصبيان أوسعوا لولي الله تعالى عبد القادر. Coba renungkan bersama dengan saya seseorang yang bernama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, yang bila mana ia keluar daripada rumahnya untuk belajar di sebuah tempat yang disediakan untuk belajar, bila mana ia datang untuk belajar akan didengar seruan daripada sebuah tempat yang menyeru kepada orang-orang yang berada di tempat tersebut, berilah laluan atau berilah jalan untuk seorang wali, yaitu dimaksudkan ada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. إذا خرج يريد أن يلهو سيدي عبد القادر الجيلاني كسائر الأطفال الصبيان الصغار، وعمره لم يزد بعد على 5 سنوات، سمع النداء من السماء يقول له القائل يا عبد القادر ما خلقت للعب. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ketika berusia dalam 5 tahun, seperti mana kebiasaan budak-budak dalam usia ini ingin bermain, Syekh Abdul Qadir ketika ingin bermain, beliau akan mendengar seruan daripada langit mengatakan bahwasanya engkau diciptakan bukan untuk bermain-main. سمعت من سيدي العلامة صاحب وقته الحبيب سالم الشاطري حفظه الله تعالى ورعاه يقول للحاضرين هل رأيتم في الدنيا أحدا يهدي الله تعالى على يده الضلال وهو لم يبلغ سن التمييز بعد، سن التمييز، لا أقول التكليف، سن التمييز بعد. Al-Habib Salim Al-Syatiri di dalam ceramahnya atau dalam kelasnya ketika mengajar pernah bertanya kepada jamaah yang hadir di majlis beliau, pernahkah kamu melihat seseorang yang dengannya mendapat hidayah orang-orang yang sesat, mendapat hidayah dengan orang itu, yang mana orang itu yang menjadi sebab hidayah kepada orang lain usianya belum sampai kepada usia mumayyiz, yakni belum baligh lagi. Yani pernahkah kamu melihat orang yang belum baligh lagi atau masih dalam mumayyiz menjadi sebab hidayah kepada orang yang sesat? سيدي عبد القادر الجيلاني في طفولته ودع أمه ولم يكن له شقيق إلا واحد، فعندئذ لما طلب من أمه أن يسافر إلى رباط بغداد ربطت أو خاطت له 8 دنانير تحت إبطه في قميصه، فقالت له اذهب ولكن خذ هذه الوصية متابعة لمحمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فإن محمد في صغره أو قبل النبوة بل في أيام شبابه كان يدعى في ألسنة أعدائه والضلال من قريش بالصادق الأمين. فقالت أم عبد القادر الجيلاني لولدها الصغير الراحل إلى الرباط بغداد يا بني أوصيك أن تقول الصدق ولو كان مرا. Yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang di masa usianya masih kecil, yang mana beliau tidak mempunyai adik-beradik kecuali seorang adik-beradik yang satu ayah dan satu ibu, hanya seorang sahaja. Meminta izin kepada ibunya untuk pergi ke Baghdad dan belajar di sana. Diberikan oleh ibunya beberapa dinar yang disimpan di dalam poket Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dan ibunya itu menyuruhnya pergi untuk mencari ilmu dan memberikan wasiat, yang mana wasiat itu menjadi satu gelaran kepada datuknya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diakui dengan sifat kejujurannya walaupun oleh musuhnya sendiri. Ibu Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan kepada anaknya itu ketika ingin bermusafir mencari ilmu, ibunya berwasiat agar supaya dia tidak berdusta dan sentiasa berkata yang jujur walaupun pahit. مرت القافلة التي فيها ذلكم
الطالب الصغير المتجه إلى رباط بغداد بقطاع الطريق، فعندئذ أخذوا ونفلوا كل من فيها من جميع أموالهم وأزواجهم، إلا ذلكم الصبي الصغير لم ينظروا إليه لاعتقادهم أنه لا يتوقع أن يكون صبي بيده شيء من النقود، ولكن أحدهم سؤالا عابر مر بسيدي عبد القادر الجيلاني في صباه فقال له: وأنت أيها الصبي أتوجد معك نقود؟ فأجابه: نعم لدي نقود. Ketika kafilah itu berjalan menuju ke Baghdad, datang beberapa perompak yang merompak kafilah yang ada di dalamnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka diambil semua harta yang ada pada kafilah tersebut, kecuali setiap kali perompak itu lalu kepada budak kecil, yakni Syekh Abdul Qadir Jailani tidak ambil peduli karena dianggap budak kecil tak mempunyai apa-apa harta. Kecuali satu orang daripada perompak itu yang saja dia tanya kepada Syekh Abdul Qadir Jailani dan bertanya, adakah kamu punya uang? Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan, ya, saya punya uang. تعجب ذلكم اللص من صدق ذلك الصبي فقرب منه فقال: تهزأ بي أيها الصبي؟ قال: لا أهزأ بك، ولكن صحيح أنا لدي دنانير. قال: دنانير معك وأنت صغير؟ قال له: نعم. قال: دلني على محلها. فأخذ يد اللص ووضعه على تلك الدنانير وهي تحت إبطه. Maka perompak tadi merasa hairan karena pertanyaannya itu adalah dijawab dengan jujur. Kemudian perompak itu bertanya, adakah kamu mengolok-olokkan aku? Kata Syekh Abdul Qadir mengatakan, saya tidak mengolok-olokkan kepada kamu. Memang saya punya duit dan itu adalah dalam bentuk dinar. Perompak itu bertanya lagi, dalam bentuk dinar? Syekh Abdul Qadir mengatakan, ya, dalam bentuk dinar. Perompak itu mengatakan, di manakah duit kamu itu? Maka diambil tangannya dan diletakkan di tempat di mana dinar itu disimpan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani di dalam poketnya. لما تأكد ذلكم اللص أنه صحيح ذلكم الصبي يملك دنانير تحت إبطه مربوطة في قميصه، عندئذ سأله هذا السؤال: لما أيها الصبي أنت أخبرتني بالدنانير وتعلم أني سأخذها؟ قال له: نعم أعلم أنك ستأخذها مني، ولكن أمي أمرتني أن أقول الصدق. Maka ketika dihampiri oleh perompak tersebut dan disentuh duit itu yang diletakkan di sebuah poket yang berada di bawah ketiaknya, maka perompak itu bertanya kepada Syekh Abdul Qadir Jailani akan akibat daripada jawabannya itu. Syekh Abdul Qadir Jailani menjawab, ya, saya tahu kalau kamu akan ambil duit yang ada daripada saya. Perompak itu mengatakan, kenapa kamu berkata jujur seperti itu? Maka Syekh Abdul Qadir mengatakan, saya diwasiatkan oleh ibu saya untuk berkata jujur. في حينه أطرق ذلكم اللص أطرقه ثم قذف الله تعالى الهداية والتوبة في قلبه فقال له: أيها الصبي إنك لا تريد أن تكذب أمك وأمك لا توجد معك، فكيف نحن نتجرأ على الله وهو معنا حيثما كنا. Maka perompak itu menundukkan kepalanya sambil berfikir. Allah Subhanahu wa Ta'ala meletakkan perasaan hidayah di dalam hati perompak itu. Lalu perompak itu pun bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengatakan kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, wahai budak kecil, kamu ini berkata jujur dan kamu tidak mahu berdusta kepada ibu kamu yang mewasiatkan kepada kamu untuk berkata jujur, sementara ibu kamu tak ada di hadapan kamu. Sementara kami ini adalah sentiasa melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementara Allah sentiasa berada dengan kami. Maka mereka bertaubat dengan sebab Syekh Abdul Qadir Jailani. أخذ ذلكم اللص ذلكم الصبي إلى شيخهم الكبير شيخ اللصوص فقال له: اسمع إلى ما يقول هذا الصبي. فعندما حدثه بالواقعة أطرق ذلكم الكبير اللصوص فقال: عجبا له يصدق أمه وهي لم تره ونحن نعصي الله على مسمع ومرأى منه. فبعد الإطراقة خطب في جماعة اللصوص الحاضرين معه شيخهم وكبيرهم وزعيمهم الذي علمهم السحر، قال: إني أحيطكم علما معشر الحاضرين أني قد رجعت وتبت على يد هذا الصبي الصغير
قال الجميع وأنت إمامنا في الشر ونحن الآن نتبعك في الهداية والتوبة. فأسلم جمع غفير من أكابر اللصوص والقطاعين للطريق على يد رجل من أهل التصديق لم يبلغ التمييز بعد، ولكنها الهداية والدلالة على الله تعالى. Perompak itu membawa Syekh Abdul Qadir Jailani kepada ketua pencuri atau ketua perompak itu. Maka diceritakan apa yang berlaku. Ketua perompak itu pun juga menundukkan kepalanya sambil berfikir dan merenung, mengatakan lebih kurang kata-kata yang sama dikatakan oleh perompak yang pertama tadi, yakni berfikir selama ini mereka bermaksiat kepada Allah, sementara Allah memantau dan mengawasi perbuatan setiap manusia. Sementara budak kecil ini adalah enggan untuk berdusta kerana diwasiatkan oleh ibunya, sementara ibunya pun tak nampak, dia pun menjaga wasiat tersebut. Mereka menyadari akan perkara yang demikian. Maka ketua perompak itu pun juga mengatakan kepada Syekh Abdul Qadir Jailani bahwasanya dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memanggil kepada seluruh perompak yang sedang merompak dihimpunkan semua dan mengatakan, saksikanlah wahai para perompak, saya ini bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan budak kecil ini. Maka semua perompak itu mengatakan, kamu dahulu imam kepada kami dalam kejahatan, kami semua adalah ikut kepada kamu sekarang ini juga dalam hidayah. Maka semuanya bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. انضم طالبان في رباط بغداد إلى سيدي عبد القادر الجيلاني في أيام طلبه في بغداد. انضم إليه طالبان سماهما سيدي محمد بن هادي السقاف في كتابه تحفة الأشراف، وأسميهما بتسمية ما سماهما سيدي محمد بن هادي السقاف. أحدهما ابن أبي عصرون والآخر ابن السقاف، وأراد الثلاثة أن يزوروا وليا مشهور في ذلك العصر قريبا من رباط بغداد. Terdapat dua orang pelajar yang mana kisah ini diceritakan dalam buku Al-Habib Muhammad bin Hadi As-Saqaf, yang mana salah seorang daripada mereka itu adalah bernama Ibnu Saqaf, wasani Ibnu Abi Usrun. Kedua-dua pelajar ini datang untuk mencari ilmu di negeri Baghdad. قال أحدهما للآخر، قال أحد هؤلاء الثلاثة نخرج إلى هذا الولي، فقال الأول أما أنا فلدي سؤال لن يجيب عليه ذلك الشيخ البتة لأنه سؤال قد أعجى كجميع العلماء. قال الآخر وأنا أسأله سؤال عصي والسؤال لدي إجابته، وإذا أفحمنا الشيخ فإني أنا سأعلمه الإجابة. وأنت أيها الطالب، يشيرون إلى عبد القادر الجيلاني، أي سؤال ستسأل ذلك الرجل الولي الذي نريد أن نزوره في بغداد؟ قال أما أنا فلا يوجد لدي سؤال، بل أنا سأخرج ألتمس بركة ذلك الصالح وأتأدب معه، وأنتم سألوه ما شئتم. Mereka berdua bersama juga dengan Syekh Abdul Qadir Jailani yang ketiga datang kepada seorang wali untuk berziarah kepadanya. Salah seorang daripada tiga orang itu berkata, saya ada soalan yang ingin saya tanyakan kepada wali itu, yang mana saya tahu wali itu tidak akan mungkin untuk menjawab soalan saya, sebab soalan ini sudah ditanyakan kepada para ulama yang tak mampu untuk menjawabnya. Pelajar yang kedua berkata, saya pun juga ada soalan yang saya tahu jawabannya, saya akan tanya, yang mana kalau dia tak tahu, saya akan bagi tahu jawaban soalan saya itu. Kemudian mereka berdua bertanya kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, adapun kamu apa agaknya yang akan kamu tanyakan? Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan, saya ini datang bukan untuk menanyakan apa-apa, tetapi saya hanya datang untuk mencari barakah daripada wali tersebut. لما وصل الثلاثة إلى منزل ذلك الصالح تأخر عنهم ثم جاءهم وهو مغضب، فقال تسألوني عن أسئلة يصعب علي الإجابة فيها؟ قال الأول نعم أنا لدي سؤال كذا، قال قد علم إجابتك في صفحة كذا في كتاب كذا، فدله على الإجابة. وإني أرى نار الكفر والعياذ بالله تشتعل بين عينيك. وقال للآخر أما أنت فتسألني عن سؤالي كذا، فإجابتك في صفحة كذا في سطر كذا، وإني أراك تفتن وتعلق الصليب.
أما أنت فيا عبد القادر فادنو مني فأنت ابني ولكأني بك وقد قلت العبارة التي أذن الله لك فيها يوم أن تقول قدمي على عنق كل ولي. Maka ketika sampai di rumah seorang yang wali itu keluar lambat daripada dalam biliknya, lalu keluar dalam keadaan marah, dalam keadaan mukanya memerah. Lalu kemudian seorang yang pertama itu sebelum bertanya diberitahukan terlebih dahulu, adapun kamu ingin menanyakan kepada saya tentang satu soalan dan jawabannya adalah begini, ada di kitab ini halaman sekian. Sesungguhnya saya melihat kepada kamu ini adalah akan hukuman, yaitu api kekufuran yang saya nampak di antara dua mata kamu. Adapun yang kedua ingin bertanya tentang satu soalan, soalan kamu begini dan jawabannya begini, berada di buku ini di muka surat sekian. Saya melihat pada diri kamu akan terkena fitnah dan akan digantung dengan salib. Adapun kamu wahai Abdul Qadir, kamu datang untuk mencari barakah, maka akan datang satu masa nanti bagi kamu akan mengatakan bahwasanya telapak kaki saya berada pada leher setiap wali yang ada di zamannya. رزقنا الله وإياكم محبة الصالحين والأدب والاستماع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.